Assalamualaikum and hello everyone. So hari ini saya nak buat satu produk review iaitu Harum Malam. Saya dah guna Harum Malam ni dalam masa seminggu. So before you dengar lagi saya punya review mengenai Harum Malam, apa kata kita tengok dulu ingredients dan juga benefits yang kita dapat daripada minum Harum Malam. Tapi sebenarnya bila saya dah baca dia punya benefits, saya tahu ini pun elok untuk anak-anak dara, untuk wanita yang belum berumah tangga lagi. So, sebagai seorang yang belum kahwin, saya nak ceritakan saya punya pendapat mengenai produk Harum Malam. Perkara pertama yang saya sedar ialah saya punya tenaga bertambah. Maknanya saya, energy saya macam sustain tau. Maksudnya, katalah for example, saya selalu minum ni pagi dan malam. For example, bila pagi saya minum, saya akan minum after breakfast. Lepas tu, saya akan buat kerja macam biasa lah. Ada satu hari, saya keluar daripada pukul 11 pagi dan saya balik rumah dalam pukul 8, 9 macam tu. Serius, the whole day bila sampai rumah tu, saya tak rasa penat. Kalau tak, biasanya kalau kita keluar dari pagi sampai malam kan, mesti bila dah sampai rumah duduk tu dah terasa penat kan. Tapi alhamdulillah lepas saya dah pakai ni, kuranglah rasa letih tu. So itu adalah satu benda yang saya sangat suka sebab yelah siapa tak suka kan, macam bila kita dah keluar satu hari bila balik tak guna kan. Okay, itu satu. And then second, saya suka sebab ni, ini especially untuk perempuan kalau ada masalah keputihan. Okay, saya tak nak lah terangkan lagi lanjut. Tapi just kalau saya just nak suggest kalau ada gadis-gadis ke ataupun perempuan mana yang ada masalah keputihan, boleh cuba benda ni sebab cuba Harum Malam ni sebab saya rasa dia sedikit sebenarnya membantu in that area. Okay, then yang seterusnya saya notice mengenai bau badan. Bau badan saya, bukan nak kata saya berbau ya, tak. I smell nice. Maksud saya macam saya jenis yang guna deodorant every day. So bila, you know, Malaysia kan panas. Sometimes kadang-kadang bila you pakai deodorant pun, by end of the day, you dah rasa melekit tau. So, yang serious saya notice benda ni, saya punya bau badan saya macam, even though like dah petang-petang macam tu kan, tak ada rasa apa orang kata, dah tak rasa melekit, all the positive things macam tu lah. So kiranya yelah saya pun baru guna seminggu, tapi kalau dalam jangka masa seminggu you dah boleh nampak different in certain areas, saya rasa itu pun dah cukup bagus. Okay, so Harum Malam ni boleh didapati di kedai-kedai jambu yang selalu nampak dekat hypermarket semua tu. Kalau tak pun, you boleh purchase through online. Nanti saya akan letak the link dekat description box. Harga untuk satu botol ni di Semenanjung RM33, di Sabah Sarawak RM39. And then make sure bila you nak purchase Harum Malam, you tengok pada stiker yang kat bawah ni. Stiker ni menunjukkan yang ini original sebab sekarang ni dah banyak sangat imitation. So just be careful, okay? Okay, I guess that's all review saya mengenai produk Harum Malam. So kalau you interested nak beli, boleh beli, link ada dekat description.
description box. Thank you for watching and see you guys in my next video. Bye.